Cadangan mewujudkan polisi keselamatan cyber kebangsaan mampu meningkatkan penglibatan orang ramai terutama usahawan dalam penggunaan cyber. Menurut Ketua Arkitek Keselamatan Cyber Symantec, David Raju, polisi itu juga sangat penting bagi melahirkan persekitaran selamat sekaligus mencapai matlamat revolusi perindustrian 4.0. Polisi Keselamatan Cyber Kebangsaan yang dicadangkan Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo baru-baru ini juga merupakan platform bagi menangani cabaran seperti kecurian dan penipuan data dalam era ekonomi digital. Looking at the Malaysia's the new national cybersecurity policy, one is definitely encouraging to see that we are taking steps to relook at what our policies were in the past year, and then making sure that the new policies coming into place do reflect what the current trends and the landscape looks like, right? Especially for Malaysia's digital economy, right? As the government is like looking at how to transform Malaysia again and looking at digital as one of the initiatives, the national cybersecurity will be important. David berkata demikian selepas taklimat media mengenai laporan ancaman keselamatan internet Symantec 2018 di Ibu Negara. Melalui laporan tersebut, form jacking iaitu talian yang membolehkan penjenayah cyber mendapatkan kod PIN ATM pelanggan dalam talian menimbulkan ancaman serius kepada peniaga dan pengguna. Hampir 3.7 juta serangan cyber melalui form jacking itu disekat oleh Symantec pada tahun lepas.